tasdiqa tasdiqa baina Allah menyatakan bahawa Al-Quran itu tujuannya adalah untuk mengambil ibrah pengajaran daripada Allah Subhanahu wa taala apa pengajaran daripada kisah tersebut baik para ulama bicarakan kalimah hadza ya bush hadza ya bushra hadza mulam bila sebut dengan kalimah bushra alangkah gembiranya takkanlah bila melihat sesuatu benda yang tak menarik perhatian mereka mereka akan sebut alangkah gembiranya kita disebut dengan perkataan alangkah, alangkah gembira iaitu memberikan maksud kepada kita sesuatu yang kita minat. Jadi pada saat ketika itu, para ulama' tafsir menyatakan dengan perkataan Ya gusyur, itu nak menggambarkan bahawa Nabi Yusuf adalah merupakan satu aset penting ketika mereka bawa dan pada saat tersebut mereka suruhkan bersama dengan barang-barang yang mereka bawa ketika mereka ingin berusaha menuju ke bumi Mesir Sampai di bumi Mesir Anak Nabi keturunan Para Ambiah tiba-tiba dijual Dan dengan takdir Daripada Allah lihat sejarah Bagaimana berlaku kepada Nabi Yusuf AS Apa tujuan apa pengajaran yang boleh kita ambil Daripada kisah tersebut Jadi kata para ulama Kalau kita melihat dalam cerita yang berlaku Kepada Nabi Yusuf AS Sepanjang ayat yang Allah turunkan Nabi Yusuf AS tidak pernah melintih kalau kita ingin mendapat haruan daripada Allah... Kalau kita ingin memungkinkan... Mendapat suatu keuntungan... ganjaran, pahala yang berlipat ganda daripada Allah... Jangan merintih apabila Allah SWT... Memberikan ujian kepada kita... Sebaliknya bersyukurlah kepada Allah SWT... Bagi saya pernah kat... Pernah nyatakan satu ketika dahulu... Tuan-tuan dan puan-puan sekalian... Kisah bagaimana... Se <tuh> bagaimana seorang manusia... Yang ketika itu... <tuh> kisah seorang manusia yang satu ketika ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala anaknya meninggal dan apabila anaknya meninggal ketika itu itulah satu-satunya anak yang begitu disayangi dan tidak ada anak lain tiba-tiba ditakdirkan oleh Allah anaknya meninggal Allah tanya kepada malaikat ya qabattum samarat kamu cakap dan nyawa anak yang disedekahi itu hasil daripada apa yang telah diusahakan olehnya Maka kata Allah Allah menyatakan kepada malaikat Wahai malaikat Apa yang dia katakan Hamidah wastarja Tidak lain dan tidak bukan Ya Rasulullah Dia tak merinti tak Tidak mempersalahkan kamu Wahai Rasulullah Wahai Wahai Allah Dan Apa yang disebut olehnya Tidak lain dan tidak bukan Wahai Allah Subhanahu wa ta'ala Hamidah Dia menyebut Alhamdulillah Dan dia mengucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Anak mereka disebut Alhamdulillah dan Inna Lillahi wa Inna Ilaihi rajiun. Akhirnya apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Allah menyebutkan Ummu Lahu Fit Jannah wa Samuha Baytan Hamz. Masukkan dia ke dalam syurga dan namakan rumah nanti yang ada dalam syurga tulis rumah tersebut dengan nama rumah pujian. Rumah ini tak ada pada penghuni syurga yang lain Mereka nak minta Allah tak akan bagi Tapi rumah ini Allah beri kepada mereka yang memuji Allah Dan mereka akan mendapat saat ketika mereka ditimpa musibah Mereka memuji Allah SWT Mereka akan mendapat layanan yang begitu baik Daripada Allah SWT Begitulah yang berlaku kepada Nabi Yusuf AS Nabi Yusuf siapa? apa yang Allah subhanahu wa ta'ala uji ranta dengan ujian tersebut tidak sedikit pun Nabi Yusuf a.s berhenti dan mempersalahkan Allah subhanahu wa ta'ala Nabi Yusuf a.s dijual menjadi seorang hamba tiba-tiba pada saat dibeli oleh Al-Aziz ketika itu yang dalam riwayat terdua akhirnya Nabi Al-Aziz dibuang jawatan dalam sejarah menceritakan Al-Aziz ketika itu akan dilucurkan jawatan dan Nabi Yusuf diminta untuk menggantikan jawatan Al-Aziz Allah Bapa angkatnya yang ketika itu yang menjaga Nabi Yusuf AS Juga dalam sejarah, dalam surah ini menceritakan Bapa Al-Aziz rupanya dia adalah merupakan seorang yang berkuasa Di kawasan Asyarkiyah, salah satu muhafazah, salah satu wilayah yang terdapat di bumi Mesir ketika itu tetapi kekurangan yang ada pada Al-Aziz ini Al-Aziz dia tidak mampu untuk mengawal kehidupan keluarganya ketika itu Sehingga istrinya yang berkuasa dalam kehidupan keluarga Isterinya mengarahkan apa sahaja ketika itu Maka Al-Aziz akan patuh dengan arahan daripada isterinya Itu yang berlaku kepada kehidupan Al-Aziz Maka pada saat yang serupa Al-Aziz setelah membeli Nabi Yusuf AS Tentang dan sekalian Ketika itu Al-Aziz berkata kepada isterinya Akrini maswa Wahai Isteriku tolong muliakan lelaki budak ini Sesungguhnya budak ini akan memberikan kebaikan kepada kita jadi Al-Aziz ketika itu juga dalam riwayat menyatakan Al-Aziz juga adalah merupakan salah seorang yang Allah berikan kehebatan dari sudut firasat. Dia boleh melihat masa depan, dia boleh mengetahui sedikit sebanyak tentang masa depan budak tersebut itu dalam satu riwayat. Riwayat yang kedua pula menyatakan oleh kerana Nabi Yusuf AS yang diberi itu dengan wajahnya yang cantik, budak yang nampak seakan-akan baik ketika itu menurut pandangan Al-Aziz maka Al-Aziz ingin menjadikan budak tersebut iaitu Nabi Yusuf AS sebagai anak angkatnya kenapa? sebab Al-Aziz setelah bertahun-tahun berkahwin bersama dengan istrinya yang dalam riwayat juga menyatakan Imam Ibn Qasir menyatakan namanya adalah Zulaikha maka pada saat mereka berkahwin Allah tak izinkan untuk mendapatkan anak jadi dah bertahun-tahun anak tak dapat anak tak dapat dan akhirnya ada Nabi Yusuf alaihi salam Nabi Yusuf dijadikan sebagai anak angkat ketika itu Allah jadi seorang hamba Nabi Yusuf pada salam redha dan pada saat yang serupa Allah memberikan kelebihan kepada Nabi Yusuf akhirnya Nabi Yusuf dijadikan anak angkat dalam kehidupan mereka Nabi Yusuf boleh melakukan apa sahaja dalam kehidupan di rumah Al-Aziz ketika itu Tuan-tuan dan perempuan setiap rumah Al-Aziz ini begitu besar Yang disebut dalam Al-Quran Biliknya sahaja dalam bahasa Arab Bila kita sebut bilik itu dengan nama hurfah Kalau kelas kita sebut dengan nama Faslon ya. Yeah. Tetapi bilik Nabi bilik Al-Aziz Rumah isteri bilik isteri yang hidup bersama dengan Al-Aziz Biliknya sahaja disebut dengan nama baik itu Baik itu dalam bahasa kita rumah Riwayat menyatakan dalam biliknya sahaja itu Pintunya ada sebanyak tujuh buah pintu Ada bilik kita tujuh pintu ke, tak? Paling-paling tidak pun ada Mungkin lah, mungkin ada tiga pintu Yang tak sampai tujuh Pertama pintu keluar, mungkin ada satu pintu rahsia Mungkin lah, Allah Dan satu lagi pintu tak jelas Agaknya kita ada bilik, bilik ni itu sahaja Tapi bilik yang dimiliki Oleh Al-Aziz Masya Allah, tujuh buah pintu Dan sebab itu Kalau kita lihat dalam Al-Quran Allah menyatakan bagaimana Zulaifah Ketika mengusik ataupun ketika Menggoda Nabi Yusuf AS ketika itu disebut dengan perkataan Fasda bakal ya, Fasda Kalimah yang disebut dan diucapkan oleh Allah itu dengan kalimah Alif sin ta baqaf Bahasa Arab ini bahasa yang cukup-cukup sensitif dengan penambahan kalimah Dengan penambahan huruf Boleh sahaja Allah sebut dengan Fasda bakal kita pun baca dalam Al-Quran Fasabah Maka dia telah berlari Wanita tersebut telah berlari ke pintu Untuk menutup pintu tersebut Dengan kalimah Fasabakal Tapi tidak Allah menyebut dengan perkataan Fasabakal Alif sin taba Dia di dalam bahasa Arab Ada satu lagi Formula dalam menentukan perbuatan itu Perbuatan multi Perbuatan past tense Yang telah berlaku Dia ada beberapa formula Ada formula kita nak menentukan dengan kalimah Fa'ain dan la' formula fa ta illa. Ada formula antaranya alif sin ta fa ain lam. alif sin ta fa ain Baik. Istabaqa itu diambil daripada istafala. Kita <coughs> maaf diambil daripada perkataan ifta'ala dan para ulama menyatakan bila ditambah Allah tersebut nak menggambarkan betapa lajunya wanita tersebut pergi ke satu pintu demi satu pintu demi satu pintu nak tutup habis-habisan pintu tersebut supaya tidak ada bukti ataupun saksi yang akan melihat perbuatan sumbangnya yang akan dilakukan olehnya bersama dengan Nabi Yusuf AS ya, yeah. jadi pada saat tersebut ia berlain Allah nak gambarkan betapa besarnya dan begitulah kehidupan Nabi Yusuf AS tuan, -tuan dan perempuan hidup dalam keadaan bahagia Tiba-tiba datang pula ujian yang kedua setelah ujian yang begitu dahsyat yang dihadapi oleh Nabi Yusuf. Tiba-tiba diuji pula dengan kesenangan ketika itu godaan daripada ibu angkatnya sulaiman ketika itu dalam bine. Allah tentang bukan mudah seorang wanita apabila bersendirian dengan seorang lelaki pada saat tersebut wanita tersebut wanita yang cantik yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulun da'at umra'atun zata mansabin wa jamalin fa yaqulu inni salah seorang manusia yang akan mendapat naungan daripada Allah di padang mahsyar kelak seorang manusia yang apabila dia diajak seorang lelaki diajak oleh seorang wanita bukan wanita biasa tapi wanita yang luar biasa Zat akan Memiliki jawatan pangkat yang tinggi Kita kalau ada pangkat yang tinggi Usia 70-80 tahun Kita masih lagi, lagi boleh berfikir Tak apalah Jawatan tinggi tapi tengok wajah tak cantik Ditambah dengan yang kedua Ada jawatan tinggi Masalahnya cantik lagi rupa wajahnya ketika itu Boleh bertahan tuan-tuan agak pernah duduk kat pejabat Tiba-tiba datang wanita seumpama ini Tawarkan diri untuk melakukan sesuatu kemungkaran Kalau bukan beriman kepada Allah Kita fikir dua tiga kali Tentang apa pasalnya Belum tentu lagi Dalam kitab Talbisul Iblis Yang dicatat oleh Ibn Qayyim al Jauzi Yang mengisahkan tentang seorang uh, Seorang rahimah Pada zaman sebelum datang Rasulullah SAW ya, Jadi pada saat ketika Waktu itu, seorang rahim tiba-tiba datang seorang abang bersama dengan seorang budak perempuan. Ketika itu ditawarkan apa sahaja kepada rahim tersebut, rahim tidak mahu. Sehinggalah berlaku dalam satu peristiwa, ketika itu diletakkan seorang wanita <coughs> supaya ketika abang-abang tersebut ingin pergi bermusafir, jadi wanita tersebut duduklah bersama dengan rahim tersebut. Cantik. Dan akhirnya hasil budak wanita tersebut, Akhirnya berlakulah perkara yang tidak diingini Berlakulah persetubuhan di antara rahim tersebut dengan wanita tersebut Dan akhirnya apabila melihat wanita tersebut itu mengandung Dibunuh wanita tersebut Hanya sekadar wanita Ayat arah yang diberikan tidak mahu Uang diberikan tidak mahu Tetapi wanita mereka tidak dapat untuk mengawalnya Sebab itu Allah menceritakan kepada kita Bahaya wanita ini cukup dahsyat yeah. Dan dengan sebab itulah kita baca dalam surah Ali Imran Allah cerita ujian yang pertama diberikan kepada manusia itu wanita dahulu. Zuyina lin nasi hubbu Allah tak sebut minal mal. Allah tak sebut minal aulad. Allah tak sebut dengan selain daripada itu tapi Allah sebut mulakan dengan apa? Minan nisa. Dihiasi manusia itu cintakan hawa nafsu bermula sekali itu dengan wanita. Wal baru diikuti dengan anak, cinta kepada anak wal qanadir barulah cerita kita kepada harta benda dan kepada emas dan perak kereta dan sebagainya itu disebut oleh Allah dalam al-Quran al-Karim antaranya dalam surah al imran ujian yang diuji Nabi Yusuf alaihi salam jika dan Allah menyatakan ya hammat bihi wa hamma biha laula ar-ra'a burhan rabbah Allah cerita dalam Al-Quran Al-Karim dalam surah Yusuf ketika itu ada beberapa persoalan yang dikemukakan oleh para ulama di antaranya persoalan yang berkait tentang Nabi Yusuf AS Allah gambarkan yang pertama Wanita tersebut ada timbul perasaan untuk berbuat sesuatu perkara maksiat kepada Nabi Yusuf AS Dan yang kedua timbul pula persoalan Wahamma biha dan Nabi Yusuf alaihi salam ketika itu pun ada keinginan untuk melakukan hal, -hal demikian jika tidak ada bukti yang Allah datangkan kepada Soalan timbul, kan? Eh? Seorang Nabi pun ada keinginan untuk melakukan demikian Ini yang menjadi persoalan dan perbahasan Kalau kita bicarakan ayat tersebut, para ulama bicarakan Rupanya dalam Al-Quran dan Karim ini tuan-tuan kita tak boleh nak melihat ayat begitu sahaja Literal ayat tersebut Dalam Al-Quran ini tuan-tuan, Al-Quran dia bukan ayat, bukan buku biasa Al-Quran ini adalah merupakan ayat yang turun daripada Allah Sebab itu Allah menyebut beberapa ayat itu ada suatu unsur yang disebut di dalam istilah al Balara dengan kata-kata Al-Takdim wa Al-Takhir Allah menyebut di awal padahal letaknya itu di hujung sepatutnya ayat tersebut Allah menyatakan Hamad bihi laula ar-ra'a burhana rabbihi lahamma biha tapi Allah sebut hamma <tip istimewa> bihi juga hamma <tip istimewa> biha itu disebut di awal jadi maknanya Nabi Yusuf salam, Kalaulah Nabi Yusuf itu tidak diberikan Bukti daripada Allah Bukti yang dimaksudkan itu Antaranya para ulama menyatakan Yang pertama Allah telah berikan bibit keimanan Pada diri baginda Yusuf salam, Sehingga Nabi Yusuf kuat imannya ketika itu Langsung hilang keinginan untuk melakukan Sesuatu perkara dengan wanita tersebut Ada riwayat juga yang menyatakan ketika itu Saat ketika ingin melakukan hal tersebut Ketika itu wanita tersebut tiba-tiba waktu ketika ia cuba untuk menanggalkan pakaian tiba-tiba di dahinya disebut la taqrabuz zina. Janganlah kamu dekati akan perzinahan tersebut. Ada catatan pada dahi wanita tersebut. Yang ketika bukti yang dimaksudkan dalam ayat tersebut ada juga riwayat yang menyatakan ketika ingin melakukan hal demikian Allah takdirkan tiba-tiba suami kepada Zulaiha sedang membuka pintu tersebut yang ditutup Ada juga riwayat yang menyatakan pada saat tersebut oleh kerana kehidupan raja kehidupan orang-orang Mesir ketika itu mereka belum beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala mereka menyembah berhala jadi dalam bilik rumahnya itu ada sebuah berhala yang dibuat diperuntukkan oleh Zulaifa bersama dengan isterinya ketika itu tiba-tiba pada saat dia cuba untuk menggoda Nabi Yusuf alaihi dia melihat Tuhan yang ada bersama dengannya dan akhirnya timbul perasaan malu dan akhirnya dia tidak melakukan hal demikian ya. Apapun Allah timbulkan dengan perkataan Hamma wa hamma biha bihi wa hamma biha. itu Allah nak gambarkan kepada kita Bahawa sesungguhnya dalam diri kehidupan manusia itu Keinginan itu pasti ada Tinggal lagi nak buat ataupun tak nak buat ya. Sebab itu kita ada hal, ada keinginan Ada perasaan Ya Allah, Kan itu ada perasaan pada diri kita Makhluk tidak ada makhluk selain daripada manusia Allah jadikan begitu sahaja Tapi keinginan kita itu dikira oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Orang yang memiliki keinginan untuk melakukan kebaikan Tak sempat nak buat kebaikan tersebut Ataupun tidak melakukan kebaikan tersebut Tetap mendapat satu pahala Tapi kalau dia lakukan kebaikan tersebut Sepuluh kali ganda pahala diberikan oleh Allah Subhanahu SWT Sedikit lagi Dan kemudian bagi mereka yang ingin melakukan satu kejahatan tak buat kejahatan tersebut Allah tak berikan Allah akan berikan satu pahala tetapi kalau dia melakukan kejahatan tersebut barulah dia mendapat satu dosa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada tidak salah kepada Nabi Yusuf bagi mereka yang menyatakan bukan takdir dan takhir dalam ayat tersebut sebabnya hamba itu memanglah hamba tapi ham bagi manusia ataupun bagi orang yang beriman tidak akan dihukum oleh Allah selagi mana dia tidak melakukan perbuatan tersebut hanya sekadar perasaan yang timbul dalam diri mereka sehingga akhirnya selepas daripada itu selepas mendapat dan dituduh dia melakukan perkara tersebut yang pendapat menyatakan bahawa Zulaiha ini berkuasa sebab ketika itu terbongkar dan terbukti pada saat tersebut terbukti bahawa Nabi Yusuf AS tidak bersalah Tapi suaminya Al-Aziz tetap memenjarakan Nabi Yusuf AS Sebab itu Hasil arahan daripada isterinya Zulaifah ketika itu Jadi para ulama kata begitu kehidupan yang dihadapi oleh Al-Aziz Al-Aziz tetap mengambil arahan ataupun menerima segala arahan-arahan arahan isterinya sebagai sumber kehidupan atau kehidupan yang berlaku di antara Al-Aziz dan isterinya sehingga para ulama menyatakan sebuah keluarga kalau sekiranya seorang wanita yang berkuasa akan tunggulah saat-saat kehancuran ketika itu sebab pemikiran seorang wanita itu berbeza dengan pemikiran seorang lelaki yang Allah jadikan an-nisa ar-rijalu 'ala an-nisa sesungguhnya seseorang lelaki itu mereka bertanggungjawab untuk mengurus kehidupan para wanita itu jelas menyatakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga dan akhirnya berada dalam penjara dan akhir sekali dengan kesabaran yang dihadapi oleh Nabi Yusuf ketika usia 40 tahun barulah Nabi Yusuf memegang satu jawatan yang tidak pernah digambarkan hasil daripada kesabarannya ketika itu Nabi Yusuf menjadi Menteri Keuangan umurnya ketika itu 40 tahun dalam riwayat dinyatakan bayangkan dalam tempoh 11 tahun sehingga umur 40 tahun 40 tahun 39 tahun Nabi Yusuf AS berdepan dengan cabaran dan ujian-ujian serta dugaan daripada Allah 39 tahun berkuat Kita baru setahun, dua tahun, mungkin lima tahun Beberapa tahun sahaja yang kita hadapi Dugaan Nabi Yusuf AS lebih daripada itu Kalau reda dengan ujian tersebut Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan balasan, pahala dan habuan yang tidak mampu untuk digambarkan Sebagaimana Allah menyebut dalam Al-Quran Wa bashir sabiri Bergembiralah kamu wahai orang-orang yang bersabar Allah berikan kegembiraan di dunia Di dunia Allah akan berikan kegembiraan tersebut di hari akhirat juga Allah akan berikan suatu kegembiraan khusus kepada orang-orang yang bersabar dalam setiap ujian-ujian dan dugaan-dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya kira setakat ini yang mampu untuk saya sampaikan pada malam ini. Mohon maaf di atas segala kekurangan ataupun lari daripada topik asal perbincangan kita pada malam ini. Yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Salah dan kurang itu merupakan kelemahan diri ini. Tuhakku min rabbik fala minal اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. لا تجعل فينا شكيا ولا مكروه ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله